17 jemaah umrah dari Alustar Kedah mendakwa menjadi mangsa penipuan sebuah syarikat pelancongan tempatan. Menurut Ketua Jemaah Ahmad Zaini Yahya, beliau bersama jemaah lain sepatutnya berlepas ke Mekah pada 10 Jun lalu. Namun syarikat Faiz Holiday yang menguruskan rombongan menangguhkan pemergian mereka dan terpaksa mencari penginapan sendiri di Kuala Lumpur. Mereka juga diarah membayar wang tambahan bagi meneruskan penerbangan dan setibanya di Mekah pada 14 Jun, rombongan tersebut terpaksa berdikari tanpa kehadiran ketua pengiring. Saya bawa anak-anak saya, bapa mentua saya serta keluarga untuk datang membuat jemaah umrah dan juga ziarah. Tapi apakah yang kami terima daripada syarikat Faiz Holiday ini? Yang mana melepas tangan sama ada kami sampai di Madinah, kami sampai di Jeddah tanpa ada mutawif dan juga sampai di Mekah ni pun apabila bapa mertua saya sakit, kita hubungi pihak muasasah kata tak ada dalam jadual kedatangan kami tu, tak ada dalam senarai kedatangan kami tu. Pihak muasasah di Mekah juga mengesahkan mereka tidak menerima sebarang maklumat mengenai senarai kedatangan rombongan terbabit. Ahmad Zaini merayu mana-mana pihak terutama syarikat Faiz Holiday membantu mereka mendapatkan tiket pulang ke tanah air dengan kadar segera.